Set. Blue. Hut. Dirty. Hut. Four. Red. Four. Four.
30, 5, 34, incomplete.
25. 24. Red. Red. Set. 4. 24. 34. Blue. Put. Incomplete. Set. 44. Put. Four. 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 Green. Put. Set. 26. 24. 34. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 36. 5. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 25. Red. Red. 26. Hut. It's good. Incomplete. Set. Blue. Blue. 36. Put. Incomplete.
4! Hut! It's good!
4. 30. 5. Hut. It's good. Incomplete. Set. 26. Hut. Four. Green. Hut. Fumble. Incomplete.
25. Blue. Complete.
Four. Incomplete. Complete. Four. Incomplete. Four. 36.
24 red. Hut. Four. Hut. Five. Hut.
Incomplete. Set. 24. No good. Set. 25. Thank you.
30. 6. Hut. 4. 5. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 20. 5. 5. Hut. Incomplete. Set. 24. 45. 24. Hut. It's good. Incomplete.
24. Hut. Set. 36. Complete. Set. 44. Blue. 30. Hut. Four. Green. Hut. Incomplete. Set. 24. Incomplete. Set. 35. 46. 4. Four. 30. Four. 45. Four. Hut.
35. Putt. Complete. Four. Four. Put.
20. 5. Blue. Incomplete. Set. 25. 40. What? Incomplete. Set. 35. 34. 20. Set.
4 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
Complete. Offside. Set. 24.
24 25 5 putt. Set 36 25 26 44 45 34 putt. Incomplete. Set. 5. 5. Blue. Hut. Interception. Incomplete. Set. 26. Incomplete. Four blue 24 30 five. Set 34 incomplete. Set. 44. Safety. Set 24 blue hut. Four. Hut.
24. 46. Hut. Touchback. Set. Blue. Incomplete. Set. Green. 4-5. Put. Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Set. 25. Hut. Incomplete. Four, five, hut, 24, hut. Incomplete. Set. Five, four, five. Set. 26. Hut. Incomplete. Set. 44. 25. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 34. 24. Hut, hut. Four. Hut. Hut.
4. 34. Putt. Incomplete. Set. Putt. 36. 26. 4. Putt. Incomplete. Set. Blue. 25. 25. 26. Hut. It's good.
24. Blue. Blue.
It's good. Incomplete. Set. Red. 34. Four.
20. 4. 40. 5. Good. Set. 30. 4. 30. 5. 20. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 20. Good.
Incomplete. Set. 30. Six. Incomplete. Set. 4-6. Incomplete. Four. Hut. Interception. Set. 40. 24. Incomplete. Set. 30. 6. 30. 4. Blue. Incomplete. Incomplete. Set. 40. 5. 25.
25. Set.
Incomplete. Set. 25. 44. It's good. Four.